Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sekalian, apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mertajam di bahagian utara Semenanjung Malaysia. Buat masa ini saya tinggal di Kluang Johor. Jadi selamat menyertai program yang baru saya ini, yang terbaru, dan dalam YouTube channel saya. Sekarang kita sudah ke forms of the verb, video yang ketiga. Jikalau kamu mempunyai buku ini, sila buka ke muka surat 47, halaman 47. Okey, saya masih di forms of the verb. Sebab seperti saya telah menerangkan kepada kalian, kita mesti betul-betul tahu tentang verbs. Sebab di sanalah English kita akan maju ke hadapan. Sebab dari verbs, kita tahu verbs itu bukan setakat satu perkataan. Contohnya berlari, tidak. Dia seperti bahasa Melayu juga. Dari lari yang menjadi melarikan. Jadi dia mempunyai bentuk-bentuk yang berlainan selepas kita tambah imbuhan. Bagi Inggris, selepas kita tahu bentuk-bentuknya, maka kita bolehlah ke bab-bab yang seterusnya. Sebab bahasa Inggris itu, terutamanya grammar, dia sangat spesifik tentang masa. Bilakah perkara ini berlaku? Jadi kita mesti tahu forms of the verb terlebih dahulu sebelum kita ke tenses, iaitu seperti di papan sini. Simple present tense yang pertama. Ini dipanggil present continuous tense. Kalau simple present tense berlaku setiap hari, setiap masa, jangka masa panjang. Atau ia adalah sesuatu yang benar secara umum. Kalau kita gunakan now, kita gunakan present continuous tense. Perkara ini berlaku semasa kita sedang bercakap, sedang berlaku. Yesterday itu jatuh ke kategori simple past tense. Perkara itu sudah berlaku dan langsung tidak berkenaan dengan sekarang lagi. Already I have, ini dipanggil present perfect tense. Ia berkenaan dengan sekarang. Perkara ini memang sudah berlaku, tetapi masa ini, sekarang kita boleh melihat kesannya. Jadi ia tidak bersama dengan yesterday. Kalau yesterday dia sudah lalu, masa disebut kemarin. Tetapi kalau kita menggunakan present perfect tense, masa tidak disebut. Sama ada kita tidak tahu bila ataupun kita tidak sebut. Tomorrow I shall, ini jatuh ke kategori simple future tense. Masa akan datang. Jadi kita boleh lihat di sini. Grammar itu bahagian tenses, present tense, past tense itu semua cakap masa. Bilakah perkara itu berlaku? Jadi every day I jog in the park. Now I am jogging. Ingat, tak boleh cakap now I jogging. Mengapa? Sebab ing, hadapan ing mesti ada am untuk I, is untuk he, she, it, are untuk you, we, they. Memang masa lalu pun boleh. Pokoknya di hadapan ing ada am, is, are, ataupun was, ataupun were, ataupun kata kerja, contohnya enjoy, I enjoy jogging. Tetapi kita tak boleh cakap I jogging, I walking, I working. Tidak, itu salah. Itu salah dari segi grammar. So tomorrow I shall, already I have jogged. Saya sudah jog. Tetapi kita tidak sebut bila. Okay? Yang ini yesterday I jogged, ya kita sebut kemarin. Dan sini tomorrow I shall jog. Again, time is mentioned. Masa disebut esok. Saya boleh cakap tomorrow I shall jog ataupun
Tomorrow I will jog. Boleh. Shall digunakan untuk I dan we sahaja. Yang lain kita gunakan will. Tetapi I dan we boleh gunakan shall dan will dua-dua. Every day I jump. Setiap hari masa disebut. Now I am jumping. Masa disebut sekarang. Yesterday I jumped. Kemarin masa disebut. Jangan sebut, jangan kita baca atau menyebut jumped. Tidak. Jumped. Tidak ada pet di belakang. Already I have jumped. Tapi yang ini masa tidak sebut. Tomorrow I shall jump. Esok saya akan melompat. Jadi ada sebut masa. Jadi dia dipanggil simple future tense. Yang ini sahaja already tidak disebut masa. Kita hanya cakap perkara itu sudah dibuat. Every day I kick, menendang. Masa disebut. Now I am kicking. Ingat, ing di hadapannya mesti ada verb. Contohnya am, is, are. Kalau sudah lalu, was atau were, ataupun be, masa akan datang I will be jumping. Ataupun kata kerja. Contohnya enjoy, feel. Already, yesterday I kick. Masa disebut masa lalu. Already I have kicked. Sudah menendang tetapi tidak disebut masa. Ataupun tidak tahu bila ianya berlaku. Tomorrow I shall kick. Masa disebut masa akan datang. Memang tomorrow I will kick. Boleh juga. Sebelah sana. Every day I kneel. Kneel maksudnya berlutut. Seperti orang yang sembahyang ada melutut. Now I am kneeling. Masa disebut. Ingat ya. Sebutan. Kalau sebutan KN, contohnya kneel. Yang K ini tidak ada bunyi. Kita tidak baca kneel begitu. Kneel tidak. Yang K itu tidak ada bunyi. Kita menyebut dari sini kneel. Ataupun mengetuk pintu, kita sebut knock. Yang K itu tidak ada bunyi. Ini jangan cakap knock begitu atau cock begitu, tidak. Ataupun satu lagi, contoh sahaja, kneel, knock. Yang ini kita sebut knee, lutut. Kneel, melutut. Oke? Jadi ingat KN kita hanya sebut N. Mula dari N. So now I am kneeling. Masa disebut sekarang. Yesterday I knelt. Masa lalu tidak tambah ed. Oke? Yesterday I knelt. Kemarin. Jadi masa disebut. Already I have knelt. Saya sudah melutut. Tetapi tidak disebut bila ataupun kita tidak tahu bila ia berlaku. Tomorrow I shall kneel. Esok saya akan melutut. Ataupun tomorrow I will kneel. Untuk I dan we, kita boleh gunakan shall, kita boleh gunakan will. Every day I lick. Lick maksudnya menjilat. Seperti kucing menjilat makanannya. Orang pun boleh juga. Now I am licking. Sedang berlaku. Sekarang. Jadi masa disebut. Yesterday I lick. Jangan sebut licked. K tidak ada bunyi. Terus lick. Kemarin saya menjilat. Masa disebut. Already I have licked. Saya sudah menjilat. Tetapi masa tidak disebut. Tidak tahu bila ataupun kita tidak sebut. Tomorrow I shall lick. Esok saya akan menjilat. Ataupun tomorrow I will lick. Boleh juga. Every day I mix. Mix maksudnya campur. Walaupun kita campur dengan kawan, kita menggunakan mix. Ataupun makanan, kita campur telur dengan gandum, kita gunakan mix juga. Now I am mixing. Sedang membuat. Yesterday I mixed. Jangan sebut mixed. Tidak. X itu tidak ada bunyi. Ya, already I have mixed. Saya sudah bercampur tetapi tidak sebut bila.
Tomorrow I shall mix. Esok saya akan bercampur atau mencampurkan sesuatu. Jadi ini semua disebut masa kecuali yang ada already. Dan ini dipanggil apa? Ini dipanggil present perfect tense. Kita mesti belajar ini dulu. Kita mesti tahu pertukaran kata kerja dahulu. Contohnya kneel menjadi knelt. Oke? Ataupun mix menjadi mixed, begitu. So, mungkin kamu akan tanya saya, jadi bagaimana saya tahu? Tambah ed kah? Tukar perkataan kah? Tambah t kah? Bagaimana saya tahu? Saya hanya boleh menjawab begini, kita tidak tahu. Sebab tidak ada cara. Seperti matematik, formula tidak ada. Jadi bagaimana kita tahu? Bagaimana Dr. Lee tahu? Dr. Lee pun tidak tahu. Dr. Lee itu mesti belajar juga. Jadi zaman teknologi, senang sahaja. Masa kami, susah. Kita tidak ada sumber-sumber seperti sekarang. Oke, jadi kalian ada telepon bimbit ataupun komputer. Kita boleh pergi dari internet, ada banyak sumber kita boleh tahu. Kita hanya type forms of the verb di internet, kita boleh dapat senarainya, forms of the verb. Jadi yang saya boleh cakap begini, forms of the verb sudah ditetapkan dalam grammar. Yang kita mesti buat ialah ingat. Kita mesti ingat. Kalau kneel menjadi knelt, ataupun kalau jump menjadi jumped, atau jog menjadi jog, double G. Bukan sahaja kita tahu pertukarannya, kita mesti tahu ejaan juga dan sebutan memang. Oke, so tidak ada cara. Kita hanya boleh rujuk dari senarai yang telah ditetapkan dalam bahasa Inggris dan gunakan cara kita yang tersendiri untuk ingat. Bagi setengah-setengah orang, mereka buat banyak latihan, jadi terus dia tahu. Ada orang yang coba hafal, ingat begitu. Jadi terpulanglah kepada kalian, cara tersendiri kalian untuk ingat ini semua. Dan tidak ada cara. Kalau kita nampak P, kita tambah ed, bahaya, tak boleh. Oke, atau kita tambah T saja, tidak. Oke, kita mesti merujuk kepada senarai. Jadi dalam buku ini memang saya telah memberi. Saya telah memberi supaya waktu kamu ingin membuat latihan di belakang sini, kamu boleh rujuk ke depan. Merujuk kepada sini. Saya sudah memberi senarainya. Tetapi memang tidak lengkap sebab ini untuk tahap yang kedua. Kalau tahap yang kedua saya tambah lagi atau saya beri yang lain. So, dalam sesuatu bahasa itu, perkataan yang kita harus tahu kosakata sangat luas. Bahasa Melayu, bahasa Cina, bahasa Inggris, bahasa Spanyol sama juga. Banyak kosakata. Yang Inggris ini kita mesti tahu, terutama kepada kalian yang perlukan penulisan dalam seharian, sangat penting. Bagaimana kita tukar waktu kita ingin email atau tulis report atau tulis artikel atau surat ataupun bagi pelajar-pelajar assignment, bagi sekolah rendah, sekolah menengah, karangan. Ini semua sangat-sangat penting. Bukan sangat, tetapi saya tekankan sangat-sangat penting. Oke, jadi ingat sahaja itu caranya. Selepas ini barulah kita boleh belajar. Kita baru boleh belajar simple present tense, present continuous tense, simple past tense,
present perfect tense dan bahagian tomorrow itu dipanggil simple future tense, masa akan datang. Oke. So setakat ini sahajalah untuk kali ini. Masih ada 7 soalan lagi yang saya akan muat naik lagi satu video. Dan jikalau kamu ingin membeli buku 1, buku 2 ataupun dua-dua sama sekali, silalah WhatsApp kepada saya 01978782999. Okey, jadi sila beri saya like, share dan subscribe. Dan sehingga kita berjumpa lagi di video yang seterusnya. Selamat tinggal.